Buono Marin. Kenok itu di bawah, Mat. Bunuh gua. Oke. AWP dia mah tahu semua.
di depan batu lu, Wel. Mampus. Gak tau nih. Satu sih udah mati. Satu lagi. Drop is coming. Loot box here. Loot box here. Loot box here. Rasain. Asam. Iya, tahu. Changing mag. Airdrop is coming. Mat sini, mat tempat itu. Gue ada armor set. The airdrop is coming.
supply box here. Satu lagi ada. Di dalam mana kayaknya? Di belakang, di belakang.
push. Ya, terima kasih Pak Jay.